Hey guys, selamat datang ke episod kedua Project Apex. So hari ni kita akan buat pemasangan PC ini. Macam Amin beritahu dalam first episode, PC ni adalah PC yang sangat special, first custom PC untuk Renegade. So guys, kita akan terus ke proses pemasangan. Kalau korang kat YouTube, don't forget to like and subscribe. Kalau korang di IGTV, hey guys, Amin Aiman di sini. Terima kasih kerana menonton episod ni. So dalam episod seterusnya kita akan buat delivery dan lepas tu kita akan tunjuk video advertisement untuk PC Apex ini. Jangan lupa like dan subscribe kalau di YouTube, dari IGTV jangan lupa follow